Bismillahirrahmanirrahim. Baik, kan. Anggap bomba tak golok ya. Boleh begini, boleh tidak? Langsung aja boleh. Langsung juga. Saja baca. Langsung aja boleh. Mau jurus dulu boleh, ambil jurus dulu boleh. Oke, ambil pakai jurus boleh. Kapak, kapak jam itu kapak. Ya. Ayo. Kapak. Ya, ambil ayo, jurus. Sentakkan satu. Ambil jurus boleh apa boleh. Ya. Pak, kapak lah. Kapak lah. Arahkan. Kapak lah. Bagus, arahkan. Kapak. Dead. Om stop. Stop. Ayo. Dibantu.